TV KPM. Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi anda sedang menyaksikan saya Azhar Helmi di Teras Didik TV KPM. Pagi ini kita nak sama-sama belajar dan mengulang kaji macam biasalah pelajaran-pelajaran dan juga subjek-subjek yang telah pun disediakan untuk kita sama-sama nak belajar. Baik, tapi sebelum tu suka saya ingatkan diri anda dan diri saya juga yang mana kita nak kena sentiasa membudayakan norma baharu, penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter, memakai pelitup muka walau di mana pun kita berada dan juga Kerap sanitasi tangan dengan gel pembasmi kuman ataupun gunakan air dan juga sabun. Kalau tidak ada keperluan untuk keluar, terus stay at home. Ha, baik, untuk pagi ini kita nak belajar sama-sama subjek geografi dengan topik kita kegiatan ekonomi utama. Tapi siapa cikgu yang nak bersama dengan kita pada pagi ini? Kita saksikan dulu profil guru ini. Kita bersama dengan Cikgu Azmi Mat Sa'id Assalamualaikum Cikgu Waalaikumsalam Selaku Pegawai Perkhidmatan Pendidikan SMK Sultan Ahmad Tajuddin Kedah ya. Ini orang kampung Seronok <laughs> Rasanya dapat jumpa orang kampung kan? Lepas rindu kan <laughs> Melepas rindu Cikgu ya. Walaupun tak dapat Nak merentasi negeri ya. Tapi jumpa macam ni pun Alhamdulillah, ya, alhamdulillah, Allah, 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 alhamdulillah. Allah. Baik Cikgu Sebelum kita mulakan Kita punya kelas Sebelum kita uh, Borak lebih jauh lagi okay. Kita nak kena ingatkan Diri saya dan anda Dengan Cikgu Dan semua anda di rumah Yang mana kita nak kena Sentiasa membudayakan norma baharu fizikal seperti saya dan cikgu kami jaga sekurang-kurangnya satu meter dan juga kami pakai pelitup muka Betul. serta cikgu kita ada gel pembasmi kuman yang ini kita nak kena sama-sama guna untuk kita okay. nak memutuskan rantai penularan wabak COVID-19 so okay. uh, kepada anda dekat rumah kalau tak ada gel pembasmi kuman boleh je guna air dan juga sabun untuk memastikan kebersihan kita terjaga baik cikgu dah guna maka saya pun kena guna juga alright dan uh, alhamdulillah cikgu uh, untuk pagi ini subjek okay. geografi dan lebih tepat lagi topik kita adalah adalah ke, uh, kegiatan ekonomi utama. Ya. Uh, kan, Yang mana kita nak perkenalkan atau nak persilakan rakan-rakan uh, saya yang ada bersama-sama juga. Eh, yang saya akan dapat percaya ini adalah pelajar-pelajar cikgu daripada SMK Sultan Ahmad Tajuddin untuk masuk ke studio. akan uh, bersaya uh, Bersama-sama dengan saya pada pagi ini insyaAllah. Baik, kita persilakan rakan-rakan kita. Assalamualaikum, apa khabar semua? Boleh unmute mic anda. Kita nak dengar suara-suara keramat daripada uh, Sultan, uh, SMK Sultan SMK Sultan, Ahmad, Sultan Ahmad Tajuddin. Dalam Assalamualaikum. Semua sihat ke? Alhamdulillah. Alham. Ya, sihat. Ya. Itu dia cikgu. Boleh tak kalau nak berkenalan dengan pelajar-pelajar ya. cikgu? Oh, silakan silakan. Baik. Ya. Selalu selalu orang cakap uh, cikgu ladies first. Ya, uh, so betul. hari ini kita menggunakan terms tu dan cuba uh, kita nak memulakan dengan wanita terlebih dahulu. Kita persilakan Nur Azarina. Sila perkenalkan diri anda. Assalamualaikum. Saya Assalamualaikum. Nur Azarina. Jadi, binti Muhammad Yusof dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin Bandar Baru Kedah. Baik, terima kasih Azarina. Seterusnya Nurul Ain, silakan Ain. Silakan Ain. Assalamualaikum. Nama Nurul Ain. Salam. Itu dia. Baik, terima kasih banyak Ain. Seterusnya Aiman. Aiman tak kisah. Silakan Aiman. Assalamualaikum. Saya Aiman Belha dari SMK Sultan Matiudin anda baru kita. Baik, terima kasih Aiman dan the last one, the one and only Daniel Hakim. Silakan Daniel. Assalamualaikum, salam. Amin Hakim dari SMK Putama. Jadi, anda baru Kedah Darul Ahmad. Baik, tu dia. Semua dah ready nak belajar pagi ni? Dari ya. ready, eh. Ya? Bagi thumbs up ya. sikit ya. dekat saya. Ya. Kalau dari ni ya. Ah itu dia kan kena dengan uh, tag line kedah cikgu wei eh? pulun kedah, kedah. pulun, ah, <laughs> pulun kedah, jangan pulun. malu kau kedah lah kan <laughs> baik Betul. terima kasih kepada semua rakan-rakan saya pada ketika ini yang berada di Google Meet dan juga anda yang berada di rumah baik cikgu bila sebut pasal geografi dan juga kegiatan ekonomi utama sebenarnya apa yang kita nak belajar cikgu dalam uh, topik kita pada pagi ini? okey uh, azhar yeah. jadi sebelum cikgu nak mula cikgu nak tanya azhar dulu mm -hmm. okey boleh tak azhar sebutkan seberapa banyak pekerjaan yang ada di dunia ni. Kalau nak cebuk, nak cebol pula dah. Comel <laughs> tak bunyinya. Kalau nak sebut cikgu satu persatu tu cikgu ya Allah banyak tapi okay. antaranya banyaklah kita ada. Doktor, engineer, betul. kan? Arkitek, betul tak cikgu? Betul. Kalau mm -hmm. kita tengok banyak kan yep. dalam bidang penyiaran sendiri pun banyak dia punya cabang-cabang pekerjaan dia. Mm -hmm. Jadi sebenarnya tapi sebenarnya Azhar, kita dapat kategorikan dia yep. kepada tiga sektor utama. Oh dalam banyak-banyak tu kita, kita boleh bahagikan dia kepada tiga uh -huh. sektor utama. Okey, itu yang kita akan bincang pada hari ini iaitu uh -huh. kegiatan ekonomi utama. Mhm. Uh -huh. Okey, sebenarnya yeah. tajuk ini berada dalam uh, tajuk kegiatan ekonomi utama dunia. Ya. Yeah. Tapi kita sebelum pergi ke uh, dunia, uh -huh. kita pergi uh, kita tengok pada sektor-sektornya dulu okay. sebelum kita bincang lebih lanjut. Ya. Yeah. Okey, untuk uh -huh. pembelajaran kali ini cikgu cik cik uh, meletakkan beberapa uh, objektif utama. Ya. Yeah. Okay, yang perlu dicapai oleh murid-murid kat rumah. Uh -huh. Baik yang pertama Okay, ini tajuk kita buat ini kegiatan ekonomi utama. Baik, handsome yang cikgu. Oh, okay. Terima kasih. Orang Kedah maksudnya handsome lah. Azhar apa orang Kedah? Lah. Ha? Betul, Ma, cikgu. Dari itu pun nampak ha, Kita sama-sama handsome lah. Kini, cikgu, baik cikgu. Okay, baik. Yang ya. pertama, saya harap murid-murid di hari ini dapat mengetahui tentang, tentang, konsep kegiatan ekonomi. Ya. Okay, yang kedua, murid-murid dapat mengetahui tentang, menjelaskan tentang jenis-jenis kegiatan ekonomi. Ya. Dan yang ketiga, murid-murid dapat menyebut contoh-contoh kawasan bagi setiap kegiatan ekonomi. ekonomi. Itu saja. Mm -hmm. Maksudnya kita punya objektif ni sangat mudah. Ya. Yep. Baik, boleh cikgu teruskan Azhar? Boleh cikgu selera. Okey, kita teruskan kepada konsep untuk menjawab soalan yang pertama mm -hmm. iaitu objektif pertama mengetahui konsep kegiatan ekonomi. Baik. Baik, ini adalah konsep kegiatan ekonomi. Kegiatan ekonomi merujuk pada sebarang kegiatan manusia mm -hmm. yang mendatangkan nilai ekonomi yep. dan pendapatan. Tak kisahlah sama ada kepada negara ke, negeri ke ataupun kepada individu. Tak ada oh, masalah. Okay. Asalkan ia mendatangkan pendapatan itu dikira sebagai ekonomi. Ekonomi. Uh, baik, baik. Kita mm -hmm. boleh bagi benda tiga. Mm -hmm. Yang pertama iaitu prima, sekunder sekunda, dan tertier. Okey. Okey. Baik Azhar, kat depan Azhar tu cikgu sediakan satu board. Betul ha, cikgu. Cikgu siapa yang pelajar-pelajar sini? Ya, siapa dapat jawab? Okey. Azhar bagi poin dekat dia. Okey. So okay. poinnya saya akan bagi yang nilah. Ya, betul. Ha, so satu poin ni mewakili berapa markah cikgu? Ah uh, 1 poin satu, point, satu uh, cawan air satu cawan air cikgu. Maknanya nanti balik kedah saya guna belanja dia oranglah. Oh, Okey. tunggu baik. baik. Uh, baik. kalau so, lima dapat nasi goreng. Dapat nasi goreng. Okey, ini macam kupon lah, cikgu. Kupon, ya. Ha, Kupon-kupon yeah. kupon dapat. Nak guna ke tak nak guna ke, nanti kira belakang lah. <laughs> baik. So, ini markah yang kita akan kira nanti dari semasa ke semasa yeah. lah. Sampai ke akhir rancangan, kita akan tengok Siapa Jumlah yang paling aktif keseluruhan. Ha. Baik cikgu. Ha, saya rasa semua dah tak sabar cikgu. Saya nampak kawan-kawan dekat Google Meet pun semua macam dah tiba-tiba dah ready buku Aha. teks dah ready apa semua nak jawab persoalan yang akan cikgu kemukakan kalau kita lagi. Tapi cikgu apa kata kita berhenti rehat seketika? Betul. Kita kembali selepas ini dalam teras di TV KPM. TV KPM Didik TV KPM kembali dalam Trust Diri TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Ha, saya nampak dan uh, kepada anda dekat rumah tu semua dah tak sabar cikgu walaupun kita nak bagi markah untuk mereka yang berada dekat Google Meet. Yeah. Tapi kat rumah pun dah get ready dah tu. Ha, <laughs> nak catat poin-poin penting yang kita nak belajar pada pagi ini. Tadi kita dah tahu daripada cikgu yang mana tiga ada uh, kita ada tiga cikgu eh. Tiga. kegiatan ekonomi, primer, sekunder dan juga tertiar. Tertia. Dan sekarang ni kita nak teruskan kelas kita pagi ini. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Azhar. <laughs> Baik, Cikgu nak mulakan dengan nak uji dulu pelajar-pelajar dekat Google Meet. Boleh Baik. cikgu. Jawab. Cikgu nak tanya, mm -hmm. Prima apakah yang dimasukkan dengan Prima? Ada siapa-siapa boleh tolong cikgu tak? Baik, siapa yang volunteer nak jawab? Aa, boleh angkat tangan. Aa, yang mana kita akan bagi markah markahlah nanti kan. Satu kupon, kupon. ni aa, siapa nak cuba air. apakah yang dimasukkan dengan Prima? Cikgu saya nampak Ain cikgu macam nak macam, macam dia, nak, dia nak dia nak dia nak jawablah cikgu. Okey, Ain, sila Ain. Silakan Ain. Nurul Ain Apakah yang dimasukkan dengan prima cikgu eh? Prima. Aha. Silakan Ain. Ekonomi yang melibatkan mengeluarkan bahan mentah. Okey. Prima hmm. ialah ekonomi sektor ekonomi yang mengeluarkan bahan mentah atau betul, kita panggil okey. Betul, betul. Tanah Ain. Jadi kita bagi satu kupon. satu kupon, point. Satu untuk, kupon AIN. untuk Ain. AIN. Okey, baik. Okey, jadi cikgu mm -hmm. prima ialah kita panggil sebagai satu sektor yep. yang melibatkan pengeluaran bahan mentah. Mm -hmm. Atau prima juga kalau kita uh, tengok perkataan itu sendiri membawa maksud pertama. Okey. Maksudnya dia yang pertama lah. Mm -hmm. Okey. Sekunder, second, okay. kedua. Maksudnya okay. selepas prima mm -hmm. sekunder. Yep. Dan yang ketiga ialah tertiary. Tertiary. Tertia. Mm -hmm. Jadi okay. kalau cikgu dapat uh, uh, gambarkan mm -hmm. macam dekat depan Azhar. Yep. Gambar yang pertama tu apa Azhar? Pokok betul. Okey, ini pokok, pokok. betul cikgu. Jadi kita anggap ini adalah prima Ya. Yeah. Maksudnya kita ambil bahan mentah dari pokok. Ya, yeah. betul. Mm -hmm. so, dia punya kenderaan yang digunakan boleh nampaknya. Yeah. Ini untuk kayu balak kan? Mm -hmm. Kemudian dihantar ke kilang. Ke kilang untuk Contoh proses tu. Dekat seikgu? sini kita anggap macam kita ambil pokok kayu balak. Mm hmm. Hantar ke kilang untuk jadikan a uh, papan lapis. Papan lapis. Okey, papan yeah. lapis kilang dah hasil papan lapis akan proses sekunder. inilah dipanggil sekunder, sekunder. Mm -hmm. kemudian dari kilang dah siap sekunder tu dia hantar ke kedai ke kedai tertia tertia Aa. kedai tu dia tak ada modal dia yep. cuma tolong jual sahaja mm -hmm. dia okey tolong jual jadi yep. itu dipanggil tertia perkhidmatan okey mm -hmm. okay, itu secara gambaran kasarnya sekarang yep. cikgu nak tunjuk secara detailnya apa boleh cikgu okey murid-murid dah sedia semua eh baik Daripin. cikgu teruskan mm -hmm. kita mula dengan prima yep. prima ialah kegiatan ekonomi yang melibatkan aktiviti pengeluaran bahan mentah. Mm -hmm. Okey, untuk lebih jelas, kita tengok video yang telah cikgu sediakan. Okey, baik jom kita saksikan. itu dia cikgu kita dapat tengok video berkenaan dengan menceritakan pasal primer macam betul. cikgu sebut tadi lah. Ya, pengeluaran apa diambil di, di daripada bahan-bahan awal untuk bahan-bahan mentah cikgu betul okey baik okay. cikgu boleh cikgu teruskan silakan cikgu okay. kalau tadi gambar tadi kita lihat gambar padi ya okey padi memang salah satu daripada sumber bahan mentah kita ya okey baik jadi kegiatan ekonomi primer kita dapat bahagikan kepada empat okey okey pertanian, yep. perikanan, mm -hmm. pembalakan dan Pelumbungan. Cikgu nak tanya sekali lagi kepada murid-murid cikgu. Baik. Okey. Uh, cikgu nak tanya Muhammad Daniel. Silakan Daniel. Okey, cikgu nak tanya Muhammad Daniel, soalannya cikgu. Okey, soalan dia Muhammad Daniel. Bandar baru Kedah terkenal dengan apa? Ah. Ah uh, Muhammad Daniel, jeng jeng jeng. Ah uh, tempat sendiri ni mesti tahu. Apakah kegiatan ekonomi ya, utama di Ya, kegiatan jika, ekonomi utama di negeri Kedah. Di Bandar Baru Banda Kedah. Banda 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 Banda. Banda. Penanaman sawah padi. Penanaman sawah padi. Betul Azhar. Betul, lah okay. betul. So maksudnya itu di, di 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 termasuk dalam kategori premier. Lah. Premier. Jadi pertanian. Ya. Yes. Okay. Satu kupon untuk Daniel. Okey, satu kupon untuk Daniel. Uh, Okey, baik. Baik jegu. Jadi kita tengok satu persatu ya. Ya. Baik, untuk pertanian, mm -hmm. okay. kalau kita fikir oh pertanian ni pertanianlah orang pergi bertanam, cucuk tanam. Tapi Betul. sebenarnya sektor ni ada luas lebih luas. Yeah. Untuk pertanian, mm -hmm. dia terbahagi kepada dua iaitu tanaman makanan dan tanaman jualan. Okay. Untuk tanaman makanan selalunya melibatkan seseorang atau petani tanam untuk kegunaan diri sendiri, yeah. Untuk keluarga dia. Mm -hmm. Kalau lebih baru jual. Mm -hmm. Seperti kalau kita lihat kat pasar pasar masa yep. malam sembuh mm -hmm. tu kan. Lebih baru jual. Itu kita panggil tanaman makanan. Petani mm -hmm. juga, sektor ekonomi juga cuma uh, dari aspek tanaman makanan. Ya. Yep. Okay, antara contoh ialah tanaman padi dan gandum. Mm -hmm. Mungkin tak adalah di negara kita gandum, mm -hmm. tapi di negara luar ada sebab gandum ialah makanan ruji untuk mereka. Yep. Untuk kita padi. Mhm. Mm boleh? Kalau Azhar tengok pun dekat sini, padi dan gandum ialah makanan yang keluar dan kita boleh proses untuk makan betul cikgu dia tak macam kelapa sawit mm -hmm. kita tak boleh ambil kelapa sawit dah makan mesti Lepas. ada satu proses untuk yep. jadikan dia Sama ada makanan mm -hmm. ataupun bahan-bahan yang boleh dipakai ya yep. kelapa sawit tu kita kategorikan dia kepada yang kedua iaitu mm -hmm. tanaman jualan ah oh, okey tak ada orang jual tak ada orang tanam kelapa sawit untuk dia makan ya yep. untuk dia guna tak dia mm -hmm. mesti untuk jual mm -hmm. jadi tanaman jualan ialah tanaman diusahakan untuk dijual atau dieksport mm -hmm. jadi antara contoh tanaman tu ialah kelapa sawit getah dan koko. Mm -hmm. Ini contoh. Yep. Jadi ketiga-tiga cikgu bagi contoh ni memang tak boleh diambil terus. Mesti ada satu proses. Mesti ada proses lain lain sebelum yang membuatkan dia boleh dipakai. Mm -hmm. Macam koko. Kalau kita ambil buah koko tak semestinya boleh jadi Milo terus. Tak. Betul. Dia mesti kena proses. Mhm. Mm Okey. Baik cikgu. Selesai. Mm. Kemudian kita pergi benda ke kedua, perikanan. Okey, yep. perikanan. Perikanan kalau dekat tempat cikgu memang terkenal dengan dekat kawasan Perak lah. Mm -hmm. Aa, contohnya kalau kat Kedah kita ada Kuala Muda. Kena pergi Kuala Muda ada mm -hmm. pasar bisik. Betul cikgu. Okay. Ada cikgu. So nak nak kira-kira harga tu bisik-bisik. Ah lah, nak kena kira ya, bisik-bisik <laughs> tapi sekarang dah tak boleh bisik dah yeah. sebab Covid ni. Ah, sebab Covid. Aa, so okay. bisik pun dia cakap jauh-jauh. RM2, RM2 macam tu cikgu eh. So dah tak nama bisik lah. Tu <laughs> menjerit cikgu. Ah, kalau orang Kedah pergi Kelui. Ah uh, Kelui. <laughs> Baik cikgu. Seterusnya. Yep. Apa itu etiti perikanan? Mm -hmm. Terdapat empat jenis aktiviti perikanan mm -hmm. yang boleh dibincangkan. Yep. Tapi keempat-empat ni membawa kesan yang sama, mm -hmm. kepentingan yang sama. iaitu yep. menghasilkan ikan, mm -hmm. sotong, udang, ketam dan lain-lain. Yep. Baik. Selain untuk keperluan sendiri, mm -hmm. kalau lebihan akan jual ikut jenis ikut jenis nelayan tu. Kalau mm -hmm. nelayan kecil kecilan ah ha, macam cikgu cakap ialah Kuala yeah. Muda. Mm -hmm. Dia orang datang ada lebihan dia akan jual. Betul. Ada cikgu. lebihan dia orang akan guna. Mm -hmm. okay. ada juga nelayan yang memang untuk jual. jual. Mm -hmm. Okey. Jadi kita lihat kepada uh, jenis-jenisnya. Yeah. Okey, yang pertama ialah pinggir pantai. Mm -hmm. Pinggir pantai dekat Kuala Muda Kedah, mm -hmm. laut dalam Tanjung Api. Faham? Faham. Okey. Yeah. Kemudian kita ada air tawar. Air tawar sungai biasalah mm -hmm. yang kita mengail ya. Yeah. Oh, Kedah mengail yeah. lah. Mengail. <laughs> ha, mengail atau mengail. memancing, memancing je. Memancing. Ha, kalau kedah kita pergi mengail. <laughs> dan kita, ha, salah <laughs> contohnya sungai Krian Perak yeah. dan aquaculture. Aquaculture ni ialah mm -hmm. ha, ikan tu tak ada pun kat situ. Yeah. Diorang bela di kawasan tu. Contohnya oh, Tasik. Okay. Pulau Aman sekarang ni pun macam tu. Baik. Ha, sebab ha, belah dia kecil kemudian dia, dia dah besar baru mm. dia orang jual okey sekarang cikgu nak tanya ya. salah seorang murid dekat rumah dekat baik. google meet mhm mm apa beza pinggir pantai dengan laut dalam siapa mm -hmm. nak cuba baik siapa yang nak try aiman cikgu aiman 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 memang tak kisah aiman, cikgu. Aiman, cikgu. aiman silakan beza beza ada jarak cikgu jarak okey bagus jarak macam mana tu aiman boleh terangkan mm -hmm. tinggi pantai jaraknya 25 meter ke bawah 25 meter laut dalam 25 meter ke atas. Ah, uh, bagus untuk cuba, cuma ada kesilapan sikit. Okey. 25 kilometer. Oh. 25 okay. meter ni uh, uh, tak sempat nak ni, ikan pun tak ada. Ya. Yeah. 25 kilometer Aiman uh -huh. dan 25 uh, untuk pinggir pantai 25 kilometer ke bawah. Okey. Laut dalam 25 kilometer ke atas. Ke atas. Oh, okey. Oh, itu beza dia. Ya. Yeah. Ada satu lagi perbezaan. Uh -huh. Ada siapa-siapa nak so, cuba tak? Dapat markah tak jadi Aiman dapat. juga? Dapat, bagi, dapat, ah, bagi, okey. Uh -huh. Ada siapa nak cuba? Azarina. Okey bagus Azarina. Azarina boleh cuba? Silakan, Azarina. Jenis pukat. Okey bagus, jenis pukat. Okey, mm -hmm. boleh terangkan kat cikgu jenis pukat? Kuala muda, uh, pukat tarik. Okey. Lain dalam pukat tunda. Okey, baik. Oh, Okey. Ada beza juga ada juga. beza sebab mm -hmm. kalau pinggir pantai kita tahu nelayan nelayannya memang bukan untuk jual, yeah. lebih untuk makanan. Mm -hmm. kalau lebih untuk jual. Jadi yeah. pukat tarik ni tak tak menjanjikan Uh, ikan yang Hasil yang lebih lumayan lah ikan uh -huh. yang lebih banyak. Uh -huh. Berbanding dengan pukat tunda, yep. memang kadang-kadang memang sejenis ikan saja mereka dapat tarik. Oh, ha, pukat okay. tunda tu memang banyak. Yeah. Jadi, sekali-sekali balik 2-3 hari, mereka akan dapat, dapat banyak dan jual. Hmm. Okay, itu beza dia. Baik, uh, saya bagi Untuk satu sahaja point sahaja cikgu. Ah, cikgu ya. oh, hebat, semua bersaing ni. Ha, itu dia cikgu. Ha, okay. Bila bersaing macam ni, jenuh cikgu nak belanja ni nanti. <laughs> semua dah dapat segelas air ha, cikgu. Semua dah dapat segelas air. Ha, Okey, tak apa. Baik. Kita teruskan. Yep. Sebenarnya, ialah pembalakan. Uh -huh membekalkan kayu-kayan untuk kegunaan pasaran dalam negara dan ekspor. Yep. Untuk pengetahuan uh, Azhar dan kawan-kawan dekat rumah, mm -hmm. Malaysia ni antara pembekal kayu balak yang terbaik dunia. Okey. Uh, sebab kita ada kita berada, negara kita berada di kawasan khatulistiwa. Ya. Yep. Dia berada di kawasan khatulistiwa. Jadi uh, hujan yang sepanjang tahun, mm -hmm. panas yang uh, panas lembap sepanjang tahun. Jadi mm -hmm. ia menyebabkan pertumbuhan kayu balak tu sangat bagus. Okey. Uh, jadi memang antara aktiviti kat Malaysia ni, aktiviti ekonomi adalah pembalakan. Mm -hmm. Baik. Okey, It pembalakan ni iya. semua samalah pembalakan uh -huh. ialah ambil kayu balak, kita potong-potong uh untuk -huh. proses, kita potong dia untuk proses. Uh -huh. dia untuk proses. Yeah. Tapi cikgu bagi uh, dia uh, sektor yang menyokong pembalakan ni uh -huh. iaitu industri papan lapis. Okey. Paling popular dekat Temerloh Pahang. Ya. Yep. Tapi ada banyak lagi lah tempat-tempat uh -huh. lain. Ini antaranya lah, cikgu. antaranya. Uh -huh. Okey. Kemudian ada Seremban Negeri Sembilan untuk pembuatan perabot. Okey. Okey, cikgu nak tanya murid-murid dekat di Google Meet. Siapa nak cuba kenapa Seremban Negeri Sembilan ini terkenal dengan pembuatan perabot. Siapa ah, okay. nak cuba? Siapa nak cuba? Okay. Azarina. Azarina cikgu. lagi. Bagus. Ah, Azarina tak nak kalah. Cikgu. <laughs> tak cukup segelas air. Mesti sepinggan nasi. Silakan Azarina. <laughs> Terdapat banyak kilang perabot. Okey. Okay. Okay. Betul. Dekat Seremban, dekat Nilai 3. Kan kita ada banyak kilang-kilang uh, perabot dekat situ. Sekejap. Betul. Seremban Seremban Negeri Sembilan ke Selangor cikgu? <laughs> seremban buat masa <laughs> sekarang ni masih lagi Negeri, Negeri Sembilan. Negeri eh, Masih <laughs> lagi Negeri Sembilan. Ini kalau kita dekat bidang sosial ramai duk bergaduh pasal <laughs> ni kan. Masih Negeri Sembilan sebenarnya. Baik. Okey, Azrina dapat satu token. Okey, kita bagi Azrina. Okay. Mm -hmm. Baik. Dan satu lagi ialah pembinaan kapal. Eh, pelik kan? Pembinaan kapal Malaysia ni boleh buat kapal sendiri ke? Ya. Yeah, mm -hmm. ha. Di Sarawak memang ada, Malaysia memang ada satu industri pembinaan kapal. Oh, okey. Tapi kenapa dekat Sarawak? Ya. Yeah. Kenapa dekat Sarawak? Cikgu tekankan dekat sini. Ada siapa nak cuba tak? Okey, siapa yang nak jawab? Siapa nak jawab? Kenapa cikgu tekankan Sarawak? Ya. Yeah. Untuk pembinaan atau Untuk pembinaan, pembinaan kapal. kapal menggunakan kayu balak. Ada siapa, siapa nak jawab? Silakan. Ain. Ain cikgu. Oh, Ain sebab dia suka naik kapal wanita ni, kuasa wanita ni. Mm -hmm. <laughs> okey, Ain, silakan Ain. Silakan Ain kerana terdapat banyak pelabuhan. Okey, kerana di Sarawak terdapat banyak pelabuhan-pelabuhan oh, sebab okay. Betul Ain. Tahniah Sebab so, banyak bagi. terdapat pelabuhan-pelabuhan pelabuhan kerana Sungai Rejang uh -huh. memang dalam dan lebar. Okey. Kalau dekat kawasan kita mungkin kita perlukan kawasan uh, laut. Uh -huh. Tapi dekat saya sungai pun boleh buat port. Oh, okay. untuk menghasilkan, menghasilkan atau membina kapal. Uh, kapal. Okay. Untuk pengetahuan uh, Azar, yeah, kita go. ada 100 lebih. Lebih kuranglah. Uh, uh -huh. Kawasan pembinaan kapal di Malaysia. Okey. Di Sarawak saya kita ada 68. Sarawak saya. Sarawak saya 68, 68. masya-Allah. Dan Sibu, mm -hmm. yep. satu tempat yep. ada 42. Oh. So Sibu tu sebenarnya airport yang terbesar sekali di Malaysia untuk pembinaan kapal. Okay. Dan kebetulan kawasan Kapit yep. memang banyak penghasilan kayu balak. Kayu balak. Sebab cikgu memang duduk sana 7 tahun di Kapit Sarawak. Oh, mengajar di sana juga. Dia mengajar cikgu? sana sebelum dipindahkan ke sini. Okey. Baik, saya so, cikgu dapat tengok secara ya, realiti lagi. Ha, cikgu memang nampak secara Realiti lah apa mm -hmm. yang berlaku. Mm -hmm. Macam mana mereka menghanyutkan kayu balak. Mereka mm -hmm. yeah. okay Untuk menghasilkan kapal yeah. tadi. Boleh? Baik Boleh cikgu tuliskan? Baik. Silakan cikgu. Okey. Mm -hmm. Untuk untuk pertanyaan ini yang terakhir. Mm -hmm. okay. Perlombongan. Dijalankan untuk mendapatkan mineral dan sumber tenaga. Mm -hmm. Okey. Baik. Ini kita akan bincangkan. Okay. Kita ada petroleum dan gas asli. Yep. Tempat ini adalah kertis terengganu. Mm -hmm. Kita ada biji timah. Lembab kita ada lembah kinta perak. Mm -hmm. Biji besi. Semeling Kedah. Okey. Ha, kita Kedah pun hebat Ada Betul, biji besi. Okay. Tapi ada kawasan lain juga. Tapi cikgu highlightkan Semeling Kedah. Mm -hmm. Arang batu, murik yep. pila Sarawak. Mm -hmm. Kemudian kita ada Boksit Teluk Ramunia Johor mm -hmm. dan kita ada Kuprum Mamut dan Ranau Sabah. Okey. Cikgu dah terangkan. Sekarang yep. cikgu nak tanya murid-murid cikgu. Baik cikgu. Okey. Siapa nak cuba? Apakah kegunaan gas asli yang selalu kita pakai dekat rumah? Gas asli, apa benda tu gas asli, mm -hmm. apa kita pakai dekat rumah. Ini, Siapa nak cuba? Ini selalu perempuan mesti tahu. Ha, ni, perempuan cikgu. mesti tahu. Mm -hmm. So kita nak, kita nak tengok adakah benar ataupun tidak mereka Siapa tahu. Siapa nak cuba? Silakan. Kegunaan gas asli di rumah. Oh, Daniel. Daniel, silakan. Wah, ini memecah tradisi <laughs> cikgu. Okey, silakan Daniel. Uh, gas oh, oh, masak. Oh, gas masak. Oh, Daniel selalu masak ke kat rumah? <laughs> dia dia ni pernah masak ke rumah? Ah, ada. tak. Okey, malu, but malu but cikgu. Betul, baik, cikgu. Daniel, betul. Dapat uh -huh. satu kupon untuk Daniel. Satu kupon untuk Daniel. Okey, okay, okay, baik. Uh cikgu nak tanya satu lah. Mungkin kita jarang dengar ni. Bijih yeah. besi. Mm uh -huh. Apa kegunaan bijih besi? Siapa boleh tolong cikgu? Okey. Oh, Aiman. Aiman. Eh, semua tak mau kalah tak ni. Tak mau kalah, cikgu. <laughs> Tadi dia bagi ladies first cikgu. Sebab tu dia bagi perempuan jawab dulu. Okey, Aiman. Aiman. Apa kegunaan bijih besi, Aiman? Aiman. Buat keluli. Okey, biji membuat besi kundi. untuk membuat keluli. Betul, cikgu. Betul. Satu kupon untuk Aiman. Ha, jadi, inilah yang kita gunakan untuk pelombongan. Ya, ini inilah dalam kategori prima cikgu. Ini kategori prima. Maksudnya pergi ke satu tempat, ya. bahan tu secara apa kita panggil raw, oh, mentah ya. ya. Kita tak ada proses, tak ada uh -huh. apa kita ambil dan kita Uh, baru dah bawa ke tempat untuk proses ah yeah, lah. mm, baik kalau macam sekunder cikgu seterusnya untuk masuk ke proses uh, apa yang seterusnya okay. selepas prima okey boleh teruskan mm -hmm. okey baik sekarang kita akan bergerak kepada sekunder baik okey untuk sekunder yep. kegiatan ekonomi sekunder terdiri daripada industri pemprosesan dan pembuatan mm -hmm. okey ni pun cikgu sediakan satu video untuk oh, kita ada tengok ada video juga cikgu ada video okey okay, kita sama-sama tengok video cikgu baik, kita saksikan video ini Baik itu dia cikgu kita dah dapat saksikan untuk video yang kedua ni cikgu tadi yang pertama cikgu dah tunjuk pasal primer Prima, so yeah. uh, yang bahan-bahan asas ataupun bahan-bahan mentah Betul. proses kedua ni adalah dipanggil sekunder cikgu eh ah uh, yang mana untuk memproses daripada bahan-bahan mentah tadi baik cikgu macam mana boleh okay. cikgu boleh kalau tadi terangkan. kita bincangkan tentang sektor primer mm -hmm. sektor yang menyebabkan pekerja-pekerja ni tak kisahlah yep. pekerja mana pun mm -hmm. dia ambil bahan mentah yep. dan dia sama ada dia pakai sendiri mm -hmm. ataupun dia dia jual, dia jual mm -hmm. ataupun dia pindahkan ke kilang yep. okay yang kedua ni kita panggil sektor sekunder atau sektor kedua. Macam tadi kita tengok ialah kawasan kilang. Ya. Cikgu tunjukkan kawasan kilang kan. Ya. Itu adalah kawasan, itu adalah kilang pembuatan kertas. Okey. Okey, video cikgu tunjukkan. Ya. Jadi, sekunder ni kita dapat bagi kepada dua. Ya. Satu pemprosesan dan pembuatan. Pemprosesan maksudnya, dia dia proses sahaja ya. tapi dia tak guna lagi. Okey ke okay, nanti kita akan terang lagi. Cuba bagi gambaran je kat Azhar. Baik cikgu. Yang kedua adalah pembuatan. Buat masih dia buat siap. Mm -hmm. Boleh pakai dah. Ya. Yep. Okey, sekarang kita tengok yang seterusnya. Okey, mm -hmm. ini ini saja perlu kita akan bincang mm -hmm. untuk kali ini. Yaitu berasaskan sumber dan bukan berasaskan sumber. Mm -hmm. Kalau berasaskan sumber maksudnya contoh cikgu ambil nanas. Mhm. Mm ambil nanas Cikgu proses, kilang proses jam yeah. uh, contohnya. Mm -hmm. So kita cikgu gunakan nanas. Mm -hmm. So nanas ialah sumber. So berasaskan sumber, cikgu yeah. ambil sumber tu. Mm -hmm. Tapi berlainan pula dengan bukan berasaskan sumber. Yeah. Contohnya cikgu nak pasang radio. Cikgu mm -hmm. buat kilang memasang radio. Mm -hmm. Adakah cikgu ambil daripada uh, kuprum tadi untuk mm -hmm. buat wire? Tak. ataupun cikgu sekadar pasang? Sekadar pasang je. Sekadar pasang. Maksud mm -hmm. cikgu ambil barang yang dah siap separuh, oh, cikgu okay. cuma pasangkan. Itu bukan berasaskan sumber. Yeah. Contohnya kereta. Mm -hmm. okay kilang proton takkan ambil daripada getah untuk buat tayar. Yep. Dia ambil tayar aja dulu. Mm -hmm. Betul kan? Jadi Betul itu kan? bukan berasaskan sumber. Itu Baik. beza berasaskan sumber dan bukan berasaskan sumber. Tapi maksudnya kedua-dua dimasuk dalam kategori sekunder mm -hmm. Ya sebab sekunder ni kalau lebih senang cerita kita kalau pelajar-pelajar cikgulah -pelajar, tanya mm -hmm. saya agak lebih kalau fikir kepada kilang. Mm -hmm. Kilang memproses. Mm -hmm. Kalau contoh kilang sos pun kilang sos pun dianggap sebagai sekunder. Yep. Sebab dia ambil bahan, bahan. kemudian dia proses mm -hmm. dan botolkan. Itu yep. pun kira-kira sebagai sekunder. Yep. Okey, cikgu detailkan uh -huh. menggunakan bahan mentah daripada kegiatan ekonomi primer seperti getah, kelapa sawit dan petroleum. Ya. Yeah. Maksudnya kalau dia gunakan kelapa sawit tu, uh -huh. untuk jadikan minyak terus. Ya. Yeah. Itu kita panggil dia sebagai pembuatan. Uh -huh. Maknanya dapat kelapa sawit, dia proses minyak. Ya. Yeah. Tapi kalau diambil kelapa sawit, proses kemudian uh -huh. dia nak hantar untuk jadikan sabun. Ya. Yeah. hantar ke kilang lain pula. Uh -huh. Kita panggil itu oh proses. tadi pembuatan, ni ha. pemprosesan. Okay. Ha. kalau dia jadikan minyak dan guna itu pembuat okay. pembuatan. Baik Tapi cik. kalau diproses untuk orang lihat proses, uh -huh. itu pemprosesan. Baik. Jadi contohnya ialah kilang minyak sawit Tanjung Tualang Perak. Uh -huh. Dan Felda Rabu Industri 19 Palung 8. Ni cikgu nak tanya sikit lagi kat Azhar. Uh -huh. Palung 8 dekat mana tu Azhar? Palung 8 cikgu dekat Pahang cikgu. Okey, dengan confident je, betul tak cikgu? <laughs> palung cikgu rasa macam Negeri Sembilan. Maksud saya Negeri Sembilan tadi cikgu. <laughs> <laughs> Bagus, kita memang perlukan yang keyakinan macam ni kita perlukan. Maksudnya cikgu negeri 9 cikgu oh, Ya. Okey, <laughs> negeri sembilan. Baik. Okey, kemudian ialah dari segi bukan berdasarkan semua ialah menghasilkan barangan separa siap. Okey. Seperti kain, kertas, mm -hmm. komponen elektrik dan komponen kereta. Mm -hmm. dan yang lepas kita ada komponen elektrik, betul? Ya. Yep. Berarti kilang, mm -hmm. kilang, pinang dan kilang tekstil. Tekstil mm -hmm. ni kenapa kilang tekstil? Kilang kain. Ya. Yep. Kita anggap sebagai sekunder bukan uh, uh, berasaskan sumber bukan berasaskan Maksudnya cikgu Kenapa kita anggap kilang tekstil sebagai bukan berasaskan sumber? Mhm. Mm Sedangkan dia guna kain. Sebab cikgu, sebab dia dah melalui proses yang lain sebelum ha, uh, betul? dihasilkan. Betul tak cikgu? Betul. Apa mm -hmm. proses sebelumnya? Uh, proses sebelumnya dipanggil pemprosesanlah. Okay, kita tanya murid-murid kita. Baik, okay. Jom cikgu. Mm -hmm. Siapa boleh tolong Azhar? Apa proses sebelum buat kain tu? Yup. Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Kita nak bagi lagi satu kupon ni. Ha, abang Azhar tolong abang mm -hmm. Azhar kita. Sebelum hasilkan kain apa proses sebelum dia hasilkan apa dulu untuk Aha. pusat sumber okey Azarina Azarina silakan penghasilan benang. benang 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 dulu baru ha. baru dihantar untuk hasilkan kain itu dia saya saja cikgu nak bagi kupon ha. kat orang supaya dapat upgrade ha, lagi mazah boleh jawab ha. tapi nak bagi <laughs> ada kupon untuk murid-murid. Ah ha, itu dia. So Azarina dapat lagi satu kupon. Ya. So maksudnya daripada kilang kain tadi cikgu sebelum tu adalah benang. Benar. Ah ha, so kemudian barulah dihasilkan kain. Baik cikgu. Okay. kita dah tahu berkenaan dengan kegiatan ekonomi sekunder dan juga prima. dan tadi cikgu ada sebut ada tiga ada lagi satu kan? Ya betul. Alright. So apa kata kita nak berhenti rehat seketika. Kembali selepas ini dalam teras Dedik TV KPM. KPM. di TVKP KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi ya kita masih bersama dengan Cikgu Azmi Masaid untuk subjek egografi dan topik kita adalah kegiatan ekonomi utama. Betul. Tadi kita dah tahu dua daripada tiga kegiatan ekonomi utama yang cikgu sebut tadi Betul. yang mana premier, Sekunda, kita dah Betul. dapat tahu detail berkenaan dengan kegiatan ekonomi tersebut dan kita nak masuk yang seterusnya cikgu. Silakan cikgu. Okey baik cikgu akan teruskan. Uh -huh iaitu kegiatan ekonomi tertier. Yep. Seperti cikgu cakap tadi, tertier ialah ketiga. Mm -hmm. Maksudnya selepas prima, sekunder, apa pula tertier? Mm -hmm. Tertier ialah kegiatan ekonomi yang menyediakan perkhidmatan. Okey. Okey, untuk lebih faham, mm -hmm. kita tengok video yang cikgu sediakan ini. Baik, jom kita saksikan video ni. Okey, itu dia cikgu untuk uh, apa nama ni kita panggil sebagai sektor yang ketiga Tertia cikgu Betul. eh ah so maksudnya sangat ber berlainan dengan sektor yang kedua dan juga sektor yang pertama tadi lah cikgu. mungkin cikgu boleh detailkan cikgu? Okey. Untuk video tadi uh -huh. cikgu tunjukkan macam mana keadaan di sebuah pasar raya. Ya. Yep. Jadi untuk macam nilah. Mhm. Uh -huh. ada nanas. Betul cikgu. Kemudian Azhar hantar ke kedai uh -huh. hantar ke kilang untuk proses jadi jam. Uh -huh. Adakah berakhir di situ saja? Tak cikgu. Mesti kenapa? Pergi jual. Pergi jual. Siapa yeah. nak jual tu? Ha, selalu kawan saya tolong jual. <laughs> Maksudnya kedai-kedai lah. Kedai-kedai kan ah, kita perlu okay. hantar kedai-kedai. Jadi itulah sektor perkhidmatan. Tapi yeah. itu yang kita nampak secara zahirnya. Oh kedai itu perkhidmatan ke cikgu? Tak. Salah satunya. Oh, okay. Sebenarnya ada banyak lagi sektor perkhidmatan. Yeah. Sebenarnya cikgu berdiri di sini. Azhar berdiri sendiri. <laughs> pun kita dianggap sebagai sektor perkhidmatan. Okey. Jadi so ha. kita dipanggil tertia lah cikgu. Ya yeah, kita berada dalam sektor tertia. Sebab okay. satu kita tak melibatkan Penghasilan bahan mentah. Ya. Kita pun tak memproses apa-apa. Tak ada je. Just ah. proses kat perut je. Kat perut Jadi kita dengan sektor perkhidmatan. Ya. Okey, baik cikgu teruskan. Baik cikgu. Yang pertama kita lihat pada pelancongan. Mm -hmm. Pelancongan adalah salah satu sektor perkhidmatan. Ya. Okey. Sebenarnya pelancongan ni kita boleh bahagikan kepada sembilan tapi mm -hmm. kita tengok satu-satu. Tapi ya. keseluruhannya pelancongan ni adalah satu sektor yang besar mm -hmm. yang dalamnya ada banyak sektor-sektor pekerjaan kecil jenis-jenis mm -hmm. jenis pekerjaan kecil contohnya macam penyiaran yep. kita siarkan Malaysia kita promosikan Malaysia mm -hmm. itu pun termasuk dalam bidang pelancongan juga pelancongan oh okay. sebab dia bukanlah pelancongan tu kita anggap oh ni mesti ejen pelancongan saya. tak hmm. apa saja yang melibatkan menarik minat orang luar untuk masuk mm -hmm. itu sebagai satu sektor uh, uh, pelancongan walaupun uh, ianya dalam bidang penyiaran cikgu ya mm -hmm. betul macam But... cikgu sendiri yep. cikgu jadi cikgu Uh, jadi duta mm -hmm. untuk uh, pergi ke mana-mana negara untuk terangkan tentang Malaysia. So cikgu yep. pun terlibat dalam sektor pelancongan juga. Okey, okay, baik, baik cikgu. Yang pertama mm -hmm. ialah cikgu pecahkan kepada 9 jenis pelancongan. Ya. Yep. Oh kita fikir ya? pelancong, pelancongan mesti melancong ke negara. Cuti lah, cikgu. Cuti itu je kita fikir kan. <laughs> Tapi sebenarnya murid-murid semua, pelancongan ni dapat dibahagi kepada 9 okay. di Malaysia saja. Mhm. Mm Okey, baik. Yang pertama ialah agro, agro pelancongan. pelancongan. Mm -hmm. Agro ni kata agro tu ialah pertanian. Mm -hmm. Maksudnya apa yang orang nak buat? perlahan ya. pertanian petani petanya mm -hmm. Sebenarnya pertanian itu prima. Mm -hmm. Tapi dalam masa yang sama, dia uh, petani itu mengusahakan. Uh, homestay. Okey. Untuk panggil orang uh, luar datang merasai sendiri suasana kampung. Suasana juga. kampung. Uh -huh. uh, jadi itu ialah inap desa. Okay. Inap desa atau homestay. Yep. Cuma sekarang ni homestay itu sendiri dah agak lari sikit maksud dia apabila yep. dekat bandar-bandar pun ada homestay. Mm -hmm. Sedangkan homestay itu termasuk dalam itu pelancongan kan? Okay. Eh, agro pelancongan. Mm -hmm. uh, lebih kepada rumah tumpangan lah tu okay. rumah kan orang duduk kan. Tapi sebenarnya Baik. konsep sebenar homestay ialah dia mesti pergi ke satu tempat yang berkonsepkan pertanian. Mm -hmm. Mungkin kelapa sawit, mm -hmm. Mungkin padi. Yep. macam Kampung Lonek mm -hmm. terkenal dengan padinya. Okay. So, Jadi siapa yang pergi? Ya. Dia orang tawarkan untuk duduk di rumah betul-betul rumah petani, mm -hmm. bukanlah rumah petani yang ada apa tu? Padi-padi tu. Yep. Rumah kanilah rumah mm -hmm. tradisional. Ya. Yep. Lepas tu, a uh, merasai sendiri uh, cara nak Uh, na tanam padi proses-proses yeah. mm -hmm. nak nak apa nak menanam nak menuai yeah, kan? betul. Mm -hmm. Tahu tak disebabkan ni Azhar Kampung yeah. Lonek ni mm -hmm. koperasi yang uruskan bukan individu tapi yeah. koperasi Kampung mm -hmm. Lonek tu sendiri yeah. menguruskan banyak homestay-homestay. Mm -hmm. Dia banyak berlaku dekat daerah di Negeri Sembilan. Ya. Yeah. Okey so, itu dipanggil agro pelancongan? Agro lah. pelancongan. Mm -hmm. Baik okay. seterusnya cikgu. Seterusnya ialah eco pelancongan ni biasalah memang yeah. orang datang ke Malaysia Okay, takkan nak tengok cikgu Azmi kan mm -hmm. mesti nak tengok keindahan mesti nak tengok keindahan alam sekitar baik keindahan datang untuk lihat keindahan alam sekitar nak mm -hmm. lihat kita punya batu karang yang yeah. cantik nak lihat pula langkawi mm -hmm. kita sebagai Okay. dan okay. cikgu bagi contoh ni adalah gua nia gua nia sebab gua nia ni antara gua terbesar di Asia Tenggara Saya satu gua saya tak pernah pergi cikgu okay, gua mana tu Gua Kelam cikgu Okay, gua kelam pun antara ha, yang disenarai sebagai ekopelancongan ya ekopelancongan cikgu yeah. mm -hmm. Okey selanjutnya ialah Okey. Pelancongan budaya dan warisan, uh -huh. cikgu bagi contoh adalah Bandar Hilir Melaka, okey. Okay. Yeah. Bandar Hilir Melaka. Uh -huh. Biasalah Melaka saya kuasa saya tak perlu terang dah, Bandar Melaka uh -huh. ni macam mana penuh dengan sejarah dia kan. Betul. Jadi memang ada pelancong yang datang khas untuk itu je. Yeah. Jadi bila pelancong datang khas untuk itu saja, uh -huh. so kita punya sektor pelancongan kita akan berkembang. Ya. Yeah. So banyak lagi se jenis sektor-sektor pekerjaan ataupun jenis-jenis pekerjaan uh -huh. yang kita boleh wujudkan. Ya. Yeah. Sektor perkhidmatan lah mm -hmm. Apa saya melibatkan pelancongan Semua sektor perkhidmatan Baik cikgu Oh maaf cikgu Okey Selepas ini Ialah pelancongan, pelancongan. kapal mm -hmm. Pelancongan kapal ni maksudnya Ada setengah pelancong yang datang Khas untuk merasai nikmat Melihat matahari terbit Dia pergi okay. tepi pantai yep. Contohnya dekat Ini kalau ha macam yang naik cruise cikgu Ya betul Termasuk dengan mm -hmm. ini juga Salah satu contohnya Baik Tapi kalau cikgu bagi contoh dekat dekat kucing kita ada waterfront pernah mm -hmm. pergi tak kucing waterfront tak pernah cikgu tak pernah lagi kena mm -hmm. pergi sebab kat sana dia ada satu kawasan sungai mm -hmm. uh, yang uh, ada ah uh, cruise cruise yang okay. kecil lah cruise kecil kucing waterfront cikgu kucing waterfront mm -hmm. memang dia akan bawa kita untuk melihat matahari yep. terbenam mm -hmm. sangat cantik baik, Jadi, cikgu. ada pelancongnya khas pergi untuk itu ya baik seterusnya cikgu seterusnya ialah mhm mm pelancongan pendidikan mm -hmm. uh, contohnya luar negara negara kita sendiri memang men, uh, mempromosikan pelajar-pelajar dari luar negara untuk datang ke negara kita untuk yeah. belajar di sini mm -hmm. sebab kita dapat keuntungan daripada kemasukan mereka tu betul okey mm -hmm. tapi sekarang ni mungkin ada yang ter, uh, di sini uh, mungkin kena halang sekejaplah yeah. covid 19 COVID -19, COVID 19 kan, kan. Mm -hmm. okey cikgu bagi contoh ini science malaysia okay. pelancongan kesihatan mm -hmm. ada keadaan di mana pelancong datang ke malaysia mm -hmm. khas untuk mendapatkan uh, rawatan okey dia datang bukan untuk apa datang untuk rawatan masuk hospital. Turun baru yeah. tu masuk hospital dan mm -hmm. balik. Mm -hmm. Sebab kadang-kadang memang kita ada satu uh, teknologi yang memang tak ada di tempat-tempat lain. Yeah. So Pakar yang ada kat Malaysia aja. Yeah. Itu dipanggil pelancongan kesihatan. Okey. Okay. Kemudian seterusnya ialah Ya. Yeah. Pelancongan sukan dan rekreasi. Okey. Mungkin kita anggap macam oh atlet-atlet yang datang sukan C, sukan Asia, sukan ni itu dia orang datang nak bertanding. Tak, mereka pun dianggap sebagai pelancong. Oh. Mereka okay. pun dianggap sebagai pelancong yeah. sebab mereka datang melancong dan mereka guna hotel, mm -hmm. mereka guna kita uh, support juga kita punya sektor makanan kita. Yeah. Jadi mm -hmm. itu pun dianggap sebagai satu pelancongan, pelancongan. Mm -hmm. Yang right. keempat adalah pelancongan bertema. Mm -hmm. Cikgu bagi contoh adalah pesta gawai. Yeah. Ada yang datang pada waktu pesta gawai. Sekarang kenapa cikgu guna pesta gawai? Mm -hmm. Sekarang ni sedang kehangatan pesta gawai dekat Sarawak. Mm -hmm. Okey. Yep. Jadi cikgu gunakan pesta gawai. Jadi memang ada orang datang untuk pesta gawai saja. Yep. Dan yang terakhir ialah pelancongan MICE. Mm -hmm. yang ini khas untuk duta-duta datang untuk mesyuarat dan persedangan ASEAN saja. Jadi mm -hmm. bila datang takkan nak duduk homestay. Ya. Yep. mesti duduk hotel. Betul cikgu. Jadi dia akan supportlah homestay ni. So sebenarnya kalau kita tengok pelancongan-pelancongan uh, ini uh, kita tengok mungkin dari satu sudut nampak biasa cikgu macam yep. pelancongan mesyuarat apa yep. semua ni tapi sebenarnya memberi kesan kepada ekonomi Betul. negara kita cikgu. Baik. Uh, mungkin kita nak teruskan cikgu? Okey, kita mm -hmm. teruskan. Yep. Dari segi pengangkutan. Boleh. Ini cikgu boleh cepatkan sikit. Yep. Okey. Pengangkutan ni kita ada pengangkutan penumpang dan pengangkutan kargo. Mhm. Mm Okey. Jadi kalau pengangkutan pengangkutan darat, yep. uh, kita mungkin ada uh, kereta api, yep. kereta Tetapi ada kereta teksi. Mm -hmm. Kita ada kereta uh, teksi yang, mengangk ada, uh, kereta yang mengangkut barang, yep. ada kereta api yang mengangkut barang, ada kereta api yang mengangkut penumpang. Mm -hmm. Lepas tu kita ada feri, mm -hmm. ada feri yang mengangkut barang, yep. ada kapal yang mengangkut kargo. Yep. Dan kapal terbang pun kita ada yang angkut barang mm -hmm. dan angkat uh, nak mengangkut Uh, orang Kago juga. Uh, Okey. Pak mm -hmm. uh, cikgu nak tanya seorang. Cikgu rasa Azarina, boleh cikgu tanya tak Azarina hari ini dia mewakili murid-murid cikgu hari ni mm -hmm. mewakili sektor pekerjaan. Okey, pakaian mereka. Pakaian mereka. Mm -hmm. Okey, cikgu Baik. tengok Azarina. Azarina mewakili pekerjaan apa Azarina? Pramugari. cikgu Pramugari. Pramugari Okey, oh. jadi Azarina nak cikgu nak tanya yep. pramugari berada dalam pengangkutan yang mana ni Azarina? Pengangkutan penumpang. Pengangkutan penumpang, penumpang. penumpang. betul. Okey, jenis pengangkutan? Kapal terbang. Ah, Kapal terbang. Okey, okay, bagus. bagus. Bagus, bagi satu Baik. kat ni. Cikgu, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya mm -hmm. ialah Perdagangan. Saya bagi satu kupon dulu juga. Okey. Okay. Azarina. Mm -hmm. Okey, dari segi pedagangan, ini okay. yep. cikgu rasa anak-anak murid cikgu semua dah tahu. Kita Baik. boleh bagikan kepada pedagangan dari mm -hmm. segi perdagangan runcit, borong dan perniagaan antara? Bangsa. Bangsa. Mm -hmm. Perdagangan runcit, biasalah yang mm -hmm. kita jual kat kedai tu. Yep. Okey. Jualan kuantiti kecil. Mm -hmm. okay. Kalau perniagaan borong, memang dia, uh, kedai itu khas untuk jual secara borong saja. Oh, Sama ada okay. kepada orang ataupun kepada... Contoh kalau macam kain ini, kita nak beli kain berpuluh-puluh meter Boleh. contohnya. Aa, kan? nah, itu pun dianggap sebagai perkhidmatan juga. Aa. Dia tak ada modal apa. Dia cuma simpan barang dan dia jual. Okay, dan yang baik. terakhir ialah perniagaan antarabangsa. Mm -hmm. Import dan export lah. Okay, baik. Okay, yang ini cikgu rasa kita boleh bayangkanlah Betul. dari skala yang besarlah. Mm -hmm. Okey cikgu teruskan kepada kewangan. Okey. Okey kewangan ni dah banyak sikit. So okey tapi semuanya lebih kurang mm -hmm. samalah. Ya. Yeah. Okey iaitu menyediakan perkhidmatan mungkin dari segi kewangan, mm -hmm. insurans, kumpulan wang simpanan pekerja, pasaran saham, pasaran komoditi, pajak gadai dan arahnu. Tapi yeah. ada satu cikgu nak fokuskan sini ialah mm -hmm. insurans. Okey. Okey. Untuk insurans cikgu ada satu video cikgu sediakan. Okey. Baik. Boleh kita Jom tengok kita saham? saksikan video okay. ini. Insurans merupakan salah satu perkhidmatan berkaitan kewangan yang ditawarkan kepada umum. Tugas dan fungsi utama insurans ini adalah untuk memindahkan risiko kepada syarikat insurans dengan pengambilan polisi secara bulanan atau tahunan mengikut jumlah bayaran atau caruman yang telah ditetapkan. Antara risiko yang boleh dipindahkan kepada syarikat insurans termasuklah kematian, kemalangan atau sakit kritikal. Sekiranya risiko ini terjadi kepada pemilik polisi, maka syarikat insurans ini akan membayar sejumlah wang pampasan ataupun ganti rugi secara tunai kepada pemilik polisi ataupun pencarum ini selagi mana polisi tersebut masih terus dicarum dan masih aktif Baik itu dia cikgu bila sebut pasal insurans ni kadang-kadang orang takut cikgu ha. uh, kan ada orang berkawan eh nak balik beli insurans tak <laughs> mungkin cikgu boleh cerita ke cikgu apa yang cikgu nak sampaikan dalam uh, insurans ni cikgu okey sebenarnya insurans ni kalau uh -huh. kita lihat untuk insurans ni mungkin ada salah faham di kalangan kita yeah. okey uh -huh. tadi uh, salah seorang yang video tadi, uh, uh -huh yang cikgu video yang cakap tadi tu dia cakap apa kaitan dengan apa fungsi insurans ni mm -hmm. maknya dia cuba untuk membantu pencarum yeah. mm -hmm. di saat sukar. Yep. Okey tapi tak apalah insurans insuranslah mm -hmm. tapi cikgu nak lihat pada peranan dia tu. Okay. So ejen insurans itu sendiri mm -hmm. menyediakan perkhidmatan nasihat okay. kepada kita. Yep. Jadi Agen ejen insurans termasuk dalam sektor tertier. Mm -hmm. Sama juga dengan institusi kewangan. Mm -hmm. Kalau kita pergi ke, ke bank, kita tengok ada pegawai yeah. yang uh, cadangkan kita okey uh, kalau ada masalah ni kita cadangkan untuk ambil pinjaman mm -hmm. macam ni. Itu pun dianggap sebagai satu uh, dalam da termasuk dalam sektor perkhidmatan ketiga. Mm -hmm. uh, sama juga dengan uh, kumpulan KWSP. Baik. Pasaran saham dengan pasaran komoditi. Boleh tahu beza tak apa pasaran saham dengan pasaran komoditi? Baik, pasaran saham cikgu kita urusan jual beli saham kat syarikat, Maksudnya, Komoditi ni adalah keluaran contoh ladang, bahan-bahan mentah tadi cikgu. Betul, Betul tak cikgu? Okay, senang kita cikgu. Okey, so kupon ni Bijak. saya ambil semua untuk saya. <laughs> Betul. Pasaran saham ni lebih kepada syarikat, kita yep. tengok equity, bond. Mm -hmm. yep. Tapi untuk komoditi ni Petroleum. Mm -hmm. Bahan-bahan mentah. Mm -hmm. ha, okay, itu baik. beza dia. Tapi orang yang uruskan. Contohnya mm -hmm. syarikat yang uruskan pasaran komoditi ini. Mm -hmm. Adakah syarikat itu tak ada orang bekerja? Ada cikgu. Ada kerani mm -hmm. dia apa semua. Mm -hmm. So, semua yang bekerja dalam tu, Semua kita anggap sebagai perkhidmatan. Okay. Baik, dan baik, yang terakhir adalah pajak gadai dan arhanu. Ialah mm -hmm. salah satu. Uh, pinjaman bercagar dan jual beli gadaian mm -hmm. untuk bahagian syarikat mungkin kita tengoklah yeah. pajak gadai acong contohnya mm -hmm. itu kita anggap sebagai perkhidmatan kekematan baik seterusnya cikgu okay, ini yang terakhir mm -hmm. okey untuk yang perkhidmatan ini yang terakhir iaitu uh, melibatkan pendidikan sama ada pendidikan KP uh, IPTA atauIPTS nah mm -hmm. IPTA ni dikendalikan oleh kerajaan okay. iaitu a uh, kita tengoklah ada ada dulu lah. ke mana? Saya UUM, Cikgu. UUM. Universiti Utara Malaysia, Cikgu. Saya Cikgu USM. Okay. Jadi, itu termasuk dalam IPTA yeah. dan ada juga IPTS. Mm -hmm. Jadi, apa-apa saja pekerjaan yang berada dalam sektor ini... Yeah. Semua dianggap sebagai perkhidmatan. Okay. So macam ada adik, adik kita di Google Meet yang lepas ini akan melangkah ke IPT. Yeah. So mereka akan masuk ke ni lah. Yeah, sama betul. ada IPTA ataupun IPTS. Okey uh -huh. betul. Baik. Boleh cikgu teruskan? Azza? Sila, silakan cikgu. Okey. Okay. Tapi sebelum kita kita hmm? nak uji minda hmm. uji minda ni cikgu. Saya tengok cikgu nak uji minda. Hmm. Yang mana banyak lagi kita punya kupon. Kita nak berhenti rehat sikit. Boleh. Kita, kita semua ambil nafas sekejap. Ready untuk menjawab soalan. Jumpa kerja lagi dalam Teras. Di TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Baik kembali dalam teras di TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi Eh, Sedar tak sedar kita dah berada di segmen yang terakhir untuk subjek geografi dan topik kita kegiatan ekonomi utama Suwono, cikgu Betul. baru saya tahu rupanya uh, sektor ekonomi atau kegiatan ekonomi ini ada tiga. yang mana primer, sekunder dan hmm, juga tertier. Ah hmm. uh, ini kita boleh kategorikan untuk me apa kita nak sebutlah kan kelas-kelas hmm. hmm. kerja hmm. tu tadi cikgu. Kajari, kajari, kajari. Ya baik cikgu kita nak teruskan uh, uji minda kita cikgu. Okay, kita buat Uji minda sikit lah, mm -hmm. cik kita yang bercakap kan Betul Murid-murid pun kena bercakap juga baik. Betul cikgu Jadi cikgu nak belanja satu lagu lah mm -hmm. Boleh semua murid-murid? Boleh cikgu Boleh? Okey baik mm -hmm. Kita nyanyi sama, cikgu <laughs> Boleh, satu, dua, tiga okay. Okay. Buru nelayan dan juga petani Gaya hidup kini dah berubah Anak-anak terasu mindanya Lahir generasi bijak pandai Pakar IT, pakar ekonomi Jago sukan dan juga jutawan Berkereta jenama negara Megah menyusul di jalan raya Ah, ha, itu dia okay. Sedap suara Zahar ni Terima kasih cikgu Cikgu pun apa kurang <tuk> ni cikgu <tuk> Tenggelam semua cikgu Baik, Baik. Uh -huh. jadi cikgu nak tanya Berdasarkan diri lagu cikgu dah baca ni yep. Cikgu nak tanya dan murid cikgu uh -huh. Baik, secara bergilir-gilir kita mula daripada dari siapa dulu? amat daniel, Muhammad daniel. Okey, silakan Daniel. Muhammad Daniel. Kupon banyak lagi ni Daniel. Okey, bagikan cikgu salah satu jenis pekerjaan dekat sini. Silakan Daniel. Pekerjaan yang ada dalam didik ha, lagu yang cikgu lagu ni. tadi. Ah, ha. uh, nelayan. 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 Buruh, nelayan dan petani. Betul. Nelayan. Okey, baik. Betul tak betul? Okey, nelayan dan petani. Okey, bagus. Okey. Ni sektor apa ni? Daniel, sektor apa ni nelayan dan petani ni? Jeng jeng jeng. Ah, sektor apa nelayan dan petani ni? Daniel. Bergantung kepada tiga tadi cikgu eh. Ha. Ah, prima, sekunda atau tertier? Sekunda ataupun tertier. Prima, prima. Prima, betul. Prima. Baik. Setunya cikgu nak tanya Aim. Prima. Ain boleh Ain tolong cikgu. Yang kedua pekerjaan apa? Silakan Diri Ain. Di mana yang Ain boleh agak-agak? Lahir generasi bijak pandai. Lahir generasi bijak pandai. Generasi bijak pandai. Ha, melibatkan apa tu Ain? Aha. Sektor apa tu? Pekerjaan apa tu? Melibatkan guru sektor guru. Okey, melibatkan sektor. guru sektor? Tu. Sektor. Ha. sektor apa? Perkhidmatan sektor keti? ketiga ketiga atau tertia. baik seterusnya okey baik seterusnya cikgu nak tertia. tanya Azarina okey Azarina tolong cikgu ada tak lagi pekerjaan lain pakar IT pakar ekonomi oh, okey pakar IT, dia. IT pakar ekonomi okey mm -hmm. mewakili apa tu sektor apa tu Azarina terti pekik mata betul yang terakhir sekali mm -hmm. jangan kalah Aiman come on <laughs> silakan Aiman apa lagi yang ada? Ber berkereta jenama negara. Berkereta jenama negara. Berkereta okay, jenama okay. Jenama Aiman masukkan apa tu berkereta jenama negara? Sektor sekunder. Sektor sekunder dari aspek apa tu? Ah, uh, sektor automotif. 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 Bijak. Baik okay, baik. Bida. Jadi selesai semua. Hmm. Baik, Jadi, kita li. dah tahu cikgu. Eh? Hmm. Jadi, mm -hmm. boleh cikgu buat rumusan? Silakan cikgu. Okey. Mm -hmm. Sebelum tu cikgu nak uji dulu lah. Baik. Tahu tau objektif, cikgu. Yang pertama, cikgu nak tanya seorang. Baik. siapa nak cuba? Apa tu konsep kegiatan ekonomi secara ringkas? Daniel? Silakan Daniel. Okey Daniel. Uh, ekonomi mempunyai tiga jenis yaitu ritma bunda dan tertier. Okey betul. Mm -hmm. Kemudian kita jelaskan jenis-jenis kegiatan ekonomi yep. yang telah dinyatakan oleh uh, Daniel tadi dan mm -hmm. yang terakhir menyebut contoh kawasan. Jadi capai uh, cikgu Tan Azhar lah. Boleh cikgu? Bagi satu contoh kawasan dengan satu sektor. Okey, satu contoh kawasan tadi adalah yang terletak di Gua Niah, cikgu. Oh, di Sarawak. Bagus. Terkesan eh. di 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 Mindazal. <laughs> lah. Itu dekat Betul tak, cikgu? Betul. Aa, itu aspek pelancongan. Aa, itu dia. Aa, okay. Baik. Dan alhamdulillah kita dapat tahu berkenaan dengan uh, kegiatan ekonomi utama di negara kita dengan subjek geografi daripada cikgu Azmi. Amat uh, saya cikgu mungkin uh, last word cikgu akan uh, sebagai rumusan untuk sub subjek dan juga topik yang kita nak belajar untuk pelajar-pelajar uh, di Google Meet dan juga mereka yang berada di rumah dengan cikgu. Okey, dan yang terakhir sekali kita perlu ingat satu perkara saja. Uh -huh. Cikgu dah bincangkan tentang Prima, sekunder dan Tertia Kita tak boleh anggap bahawa prima sekunder Tertia bergerak secara berasingan. Yeah. Ketiga-tiganya bergerak secara bersekali uh -huh. untuk memacu ekonomi negara kita. Itu dia. Ha. Kita kata tak bolehlah eh. bersatu kita teguh, bercerai, bercerai kita, kita, kita roboh. Ha. Bukan bercerai kawan lain. Eh. <laughs> Alright, dan terima kasih kepada Encik Guazmi kerana sudi bersama kita pada pagi ini dan juga kepada rakan-rakan kita di Google Meet. Terima kasih banyak daripada SMK Sultan Ahmad Tajuddin serta anda yang berada di rumah. Thank you very much kerana sudi bersama kita pada pagi ini. Jangan lupa untuk terus setia di Trust TV KPM jam 8 pagi hingga 10 pagi. Banyak sub subjek yang kita nak belajar. Yang mana kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye -bye. Jangan lupa untuk terus menggunakan platform DidikTV agar murid-murid mampu mendapatkan ilmu tentang geografi. Ayuh cemerlang dalam subjek geografi untuk SPM nanti. Stay home, stay safe. Saya mengucapkan ucapan terima kasih kepada DidikTV kerana telah berusaha menjayakan sesi pembelajaran geografi yang semestinya akan membantu murid-murid di rumah. Cepat saya semoga terus semenang dalam mata pelajaran geografi. Didik TV KPM